أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المادي الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال الباب التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كافة من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل صحابات والقربات والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى آبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا وإلى أئمة المجتهدين من العلماء والفقهاء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات غفر لهم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني
هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن شفيئا لنا يوم القيامة، واجعله لنا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم، وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم، وبخواص الحروف والأسماء التامات، وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات، وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مديون، يا مجري البحار والعيون، يا من خزائنه بين الكاف والنون، وعلم بما كان قبل أن يكون. ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك، وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك، وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب، وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيقا، وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة، وأن تمن علينا بسرعة الإجابة. استجب اللهم دعانا، استجب اللهم دعانا، استجب اللهم دعاءنا، وحقق فيك رجاءنا، وأدخلنا في حرز لطفك المسون، بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان المنفس عن كل مهموم، سبحان المنفس عن كل مغموم، سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا مفرج الهموم، يا مفرج الفرج، فرج عنا همومنا، فرج عنا همومنا، فرج عنا همومنا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا دافع البلاء، ادفع عنا هذا الوباء والغلاء والبلاء والمرض والشدائد والمهن. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، نعوذ بك من البرص والجنون والجزم ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون.
قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وفي آية أخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Yang berbahagia Dr. Mazlan bin Aris, pengarah IPG Kampus Raja Melewa, yang berusaha Puan Hajah Halimah binti Cik Mat, Timbalan Pengarah IPG Kampus Raja Melewa, Ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah AKP, para pelajar, sidang penonton yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada Allah kita tujukan kesyukuran, kepada Allah kita dambakan rahmat dan kasih sayangnya. Alhamdulillah, syukur kita berada di bulan yang penuh barakah ini, iaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Sidang penonton, sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Pada hari ini suka ustaz untuk menasihati diri sendiri dan juga sidang penonton berhubung keberadaan kita di bulan Ramadan ini. Ayat yang ustaz baca tadi ialah ayat 183 Suratul Baqarah. Dan pastinya para asatizah kita sering membaca ayat ini, iaitu ayat membuktikan dalil bukti kepaduan ibadah puasa itu dalam kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang hadir penonton sekalian, Allah menyebut dalam suratul Baqarah ini berhubung dengan ibadah puasa, iaitu pertama sekali Allah menyeru kepada orang yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Kalimah menyebutkan ayyuha itu ialah sekalian ataupun mana-mana orang yang beriman. Bukan merujuk kepada ustaz saja, ustazah saja, merujuk kepada sekalian orang beriman yang ada iman. Hatta kanak-kanak. Cuma mereka belumlah bertaraf wajibkan puasa, tapi mereka ada iman, iaitu kepercayaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada kitab, kepada malaikat, hari akhirat dan sebagainya. Maka mana-mana manusia yang ada iman, sekalipun sekelumit iman, pun dikatakan yang termasuk dalam seruan Allah ya ayyuha, iaitu sekalian ataupun mana-mana orang yang beriman. Allah menyeru dan menyebut orang yang beriman agar disebut sebagai kefarduan. Menyeru untuk menuntut kefarduan. Kefarduan apa? Kutiba. Kalimah kutiba ini adalah kalimah kataba, iaitu kalimah bermaksud menulis. Kataba yaktubu, kitabatan, yang belajar bahasa Arab. Menulis, tapi kenapa terjemahnya sebagai fardu? Kalau kita kata kutiba, ditulis ke atas kamu, kalau sudut makna transliterasinya lah. Tetapi kenapa kita terjemahkan tidak ditulis tetapi difardukan? Maknanya apa? Maknanya boleh diguna kalimah furida, difardukan, ataupun wujiba, diwajibkan. Kenapa kalimah kutiba? Kerana kalimah kutiba itu lebih tepat penggunaan wajib ke atas orang beriman untuk berpuasa. Tidak menggunakan kalimah wujiba, tidak digunakan kalimah furida, tapi kalimah kutiba, kerana kutiba ini adalah lebih tepat bermaksud wajib yang akan yang ditulis serta-merta kepada mereka yang melakukannya ataupun mereka yang tidak melakukan ibadah puasa ini. Sidang penonton yang mati Allah Subhanahu Taala sekalian, yang menariknya apa? Yang menariknya fardu puasa ini
bukan umat Nabi Muhammad SAW saja yang pernah yang melakukan. Eh, umat yang terdahulu juga pernah melakukan. Sebab itu Allah nyatakan, wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana kama kutiba alal lazina min qablikum, maknanya sebelum kamu. Sebelum kamu itu maknanya sebelum para rasul yang terdahulu, umat yang terdahulu juga mereka berpuasa. Eh, cuma kita berpuasa disyariatkan ini adalah berbentuk wajib. Eh, berbentuk syariat. Ya, apabila Islam itu disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang menarik lagi ialah, ya, sidang penonton yang dikasihi sekalian, ialah apabila Allah menyebut kalimah la'alla. La'alla ni apa? La'alla ni mudah-mudahan. Semoga. Maknanya maknanya siam itu, puasa itu merupakan satu proses. Ya, satu ibadah yang nak mendidik. Satu ibadah yang nak membuatkan manusia itu agar mudah-mudahan puasa itu dapat kamu nilai takwa. Jadi bila sesuatu proses ini sedang penonton, kita kena lakukan. Bila disebut proses, kita kena acap kali lakukan. Dia bukan bentuk proses ini sekali je. Ya, macamlah kita buat kek. Ya, yang biasa ibu-ibu, ya, membuat kek ke buat apa, kuih bahulu. Ya, ni dah semangat. Ya, baru 10 Ramadan, ya, dah sebut-sebut dah, ya, tentang Aidilfitri. Tak ada masalah, cuma kita jangan nak cepat sangat. Ya, kita rasa semakin hari berlalunya Ramadan ni, kita kena ada rasa semakin Allahu Akbar, cepatnya masa berlaku, cepatnya berlaku. Kalau boleh nak lambatkan masa tu. Begitu tanda orang iman, dia rasa seronok di bulan Ramadan. Jangan sesekali kita ni nak cepat sangat berlalunya Ramadan. Macam suka nak melewati Ramadan itu begitu saja. Jangan. Sebagai tanda iman yang Allah sediakan penuh keberkatan, penuh kerahmatan, penuh tawaran-tawaran. Kan? Bonus. Ni kaki tangan kerajaan nak dapat bonus. Contoh. Ya, bersaing kerajaan persekutuannya, kerajaan negerinya, terpulanglah nak bagi bonus kepada bawahannya. Ya, seronok orang bawahan, majikan nak bagi bonus, ya, baik swasta. Tapi bonus Allah SWT ini lagi bernilai yang kita nak dambakan, nak kita perolehinya. Sebab apa? Sebab ianya berbentuk kekal, berbentuk, ya, yang kita dapat manfaatnya di hari kemudian. Itu je bezanya. Cuma bonus yang kita nak dapat tu, imbuhan itu, insentif itu, kita dapat nikmati sekarang. Bonus yang Allah nak bagi ni dikemudiankan. Tapi pasti dapat. Jadi hadirin sidang penonton yang mati Allah SWT sekalian, puasa ini adalah proses untuk kita dapatkan takwa. Bagaimana proses itu? Macam tadi saya kata, ibu-ibu yang nak buat kuih baulu, kan? Buat proses pertama, letak bahannya, ya, apa ni, resepinya ikut, masak keluar oven lah, tak jadi, keras contoh. Buat lagi, kan, usaha lagi, apa, oh rupanya kurang air, letak lebih sikit air. Buat lagi, oh tak jadi juga, apa ni, hangit pula contohnya. Buat lagi berkali-kali dan akhirnya, ibu tadi, ataupun kaum wanita tadi, ya, ataupun mana-mana tukang masak lah, ya, bila dia dah berkali-kali proses membuat makanan, hidangan tadi, maka lama-lama dia menjadi satu hidangan yang ataupun sebuah hasil masakan yang mantap. Ya, saya percaya mana-mana tukang masak, chef, dia melalui proses sehingga dia boleh jadi tukang masak yang hebat. Kerana apa? Kerana dia melalui proses. Begitulah dengan kita sebagai manusia, tuan-tuan. Ya, sedang penonton, kita ini semua manusia ini melalui proses, ya, sebagaimana, ya, kita ini, ya, ada kerjaya, ya, hari ini adanya semua yang kita miliki adalah berdasarkan proses-proses tertentu sehingga kita berjaya hari ini. Ya, mana mungkin kita mendapat sesuatu apa yang kita peroleh itu tidak melalui proses. Maka saya nak kaitkan tadi, Ustaz nak kaitkan dengan puasa, maka puasa adalah satu proses untuk kita mendapatkan nilai takwa. Sebagaimana solat itu adalah satu ibadah yang juga proses. Mendidik manusia supaya menjadi soleh. Supaya dia tidak melakukan perkara mungkar.
ya, sebagaimana kisah ya, yang pernah sahabat ya, bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang masyhur, ya, ya Rasulullah, sahabat kami ini ya di waktu siangnya ya dia mencuri, tapi waktu malam dia solat, siang dia curi, mencuri lagi, kerjanya mencuri, tapi malam dia buat ibadat, dia solat. Bagaimana kami nak mendidik dia ataupun nak menasihati dia ya Rasulullah? Maka mafhum hadis ya, maka baginda Nabi SAW menyebut kepada sahabat, wahai sahabatku ya, apabila dia melakukan solat itu di malam hari, ianya adalah satu proses yang insya-Allah Nabi menyebut dalam ayat Al-Quran, inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kerana solat yang dilakukan itu akan membuatkan dirinya akan terhindar daripada keji dan mungkar. Ya, rupanya tuan-tuan mati Allah, ya, orang yang tidak baik akhlaknya, kalau dia masih melakukan perkara ibadah, rupa-rupanya lama-kelamaan dia tidak akan melakukan perkara keji dan mungkar. Apatah lagi yang melakukan itu adalah solat, yang fungsi solat tadi Allah menyebut adalah untuk menjadikan manusia itu tidak melakukan perkara keji dan mungkar. Ini adalah proses. Maka dalam ayat suratul Baqarah ini 183, Allah mengatakan ibadah puasa adalah merupakan ibadah yang mudah-mudahan Allah kata mendapat nilai takwa. Maka puasa itu adalah satu proses. Kalau kita dah berumur 60 tahun sebagai contoh, alhamdulillah Allah panjangkan umur kita dan 60 tahun. Maka ibadah puasa kita lebih kuranglah ya, kita telah pun melakukan sebanyak 45 kali ataupun 45 tahun yang wajib kepada kita. Tu tak masuk sunat. Maka 45 kali ataupun 45 tahun ni kali dengan 30 hari yang kita puasa yang wajib, maka insya-Allah ya, proses itu kita boleh lihat sendiri bandingan. Ustaz sendiri pun ya, contohnya ya, ustaz dah puasa selama 25 tahun. Maka setiap tahun daripada tahun yang pertama bulan puasa, wajib puasa ya, belajar proses-proses sehinggalah tahun ini ustaz belajar lagi, proses ini sangat berbeza. Kita sendiri bukan kita nak menunjuk, tapi kita sendiri bermuhasabah. Ya Allah, aku dulu puasa macam nak lepaskan batuk di tangga je. Puasa nak sebab nak raya je. Puasa sebab nak duit raya daripada abah dengan mak aje. Puasa sebab sekolah wajibkan aje. Puasa sebab orang lain puasa. Ha, macam itu. Tapi sekarang tidak. Ya, kita dah tidak ada nilai dah, kita tidak ada lagi nilai puasa kita seperti dulu-dulu. Sebab proses puasa kita dah berlangsung dan semakin lama semakin baik. Maka puasa itu dinamakan ya, mendidik hati kita, mendidik jiwa kita, nafsu kita menjadi ya, akhirnya menjadi jiwa yang bertakwa. Bila kita keluar Ramadan nanti tuan-tuan, insya-Allah kita keluar dengan keadaan yang sangat bersih. Ya. Proses tadi itu menyebabkan kita dapat nilai takwa, maka dah bila kita keluar Ramadan, kita akan Allah jaga dengan ataupun anugerah dengan nilai takwa. Ya, sahabat bertanya kepada Sayyidina Ali, bagaimana dikatakan takwa ya, takwa kata Sayyidina Ali, asar ali ataupun kata-kata Sayyidina Ali, al takwa itu al khauf bil jalil, takut dengan Allah. Bila dia takut, ada sifat takut dengan Allah, nampak ya, proses puasa tadi dia keluar pada Ramadan, biasanya contoh ya, dia suka ya, kerap sangat mengata-kata orang contoh, maka Allah anugerahkan takwa tadi, dia dah takut. Aku kata orang ni ya, Allah tahu. Ha, nampak dia proses. Ha, dia dah tak nak orang, tak patutlah aku nak ngata dia. Maka kita ada satu proses yang berhasil. Sebelum ni mungkin kita ya suka contohlah ya, suka lewat waktu solat contoh. Ya, lambat kita solat. Tapi bila kita keluar Ramadan, Allah kurniakan takwa tadi, kita takut nak lewat waktu solat. Maka sebab apa? Sebab hasil dari proses ibadah puasa yang kita buat di bulan Ramadan. Itu kata Sayyidina Ali, takwa itu ialah al-khauf bil jalil. Yang kedua kata Sayyidina Ali, takwa itu yang menyebabkan dia ya al-amalu bil ya bitanzil. Dia akan beramal apa yang disebut ataupun yang disuruh dalam Al-Quran. Maka dalam Al-Quran banyak suruhan-suruhan, banyak perkara-perkara tegahan yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Maka dia wal amalu, dia buat. Ha, dia rasa sebelum ni baca Quran mungkin satu buku surat, kadang-kadang tak baca dalam sehari. Tapi kerana tarbiyah Ramadan itu ya, proses dia jalani proses ibadah dalam bulan Ramadan, rajin dia pula baca Quran setiap hari walaupun
selembar muka surat dalam Al-Quran. Tapi hari-hari. Ini proses. Maknanya apa? Maknanya dia mendapat al-amalu bitanzil. Sebelum ni mungkin dia bersedekah tunggu hari Jumaat aja. Tapi apabila dia keluar daripada Ramadan tahun ini dengan dia melakukan proses ibadah yang baginda Nabi sebut man soma Ramadan imanan wa tisaban, dia puasa betul-betul tu dengan penuh iman dan penuh pengharapan, maka dia melakukan sedekah tadi selepas bulan Ramadan setiap hari contohnya. Kerana apa? Kerana dia mendapat nilai takwa tadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Yang ketiga kata Sayyidina Ali, takwa itu adalah al-ridha ataupun al-qana'ah, al-qana'ah bil qalil. Sebelum ni mungkin dia rasa gaji 10,000 tak rasa cukup juga, kan? Dapat anak-anak, rasa kenapa anak-anak aku tak macam anak-anak orang lain. Maka bila dia keluar daripada proses Ramadan ini, proses dia berpuasa dengan penuh iman ini, dia sentiasa menjadi cukup, menjadi redha, menjadi qana'ah apa yang dia dah ada. Dan dia melihat qana'ah yang dia ada, apa yang contohnya kejayaan anaknya setakat itu, dia rasa qana'ah, dia redha. Oh, ini ketentuan Allah, aku dah usaha. Anak aku tak boleh juga skor contohnya SPM yang bakal keluar nanti. Mana dia redha keputusan anaknya? Dia sendiri. Oh, sebelum ni mungkin aku ada kesilapan dekat mana-mana, maka aku redha ke atas kesilapan itu dan aku tidak dapat kejayaan itu. Contoh, apa-apa saja ketentuan, maka dia menjadi seorang yang berqanaah, sentiasa redha ke atas ketentuan yang Allah kurniakan kepada dia. Dan dia sentiasa menjadikan qanaah dalam segala duniawi, dan dia menjadi qanaah kepada ukhrawi. Qanaah pada dunia macam mana? Contoh, orang lain dapat naik gaji contoh, dia tak naik-naik contohnya. Ataupun dia dapat bonus yang sikit tapi orang lain dapat bonus banyak. Contoh qanaah duniawi. Orang lain dapat naik kereta baru, dia kereta tu juga. Mana dia qanaah duniawi ni, dia tidak melihat kejayaan orang dalam urusan duniawi. Bahkan dia redha kerana apa yang dia ada. Ini yang kita nak tarbiyah Ramadan. Dia merasa cukup apa yang dia ada. Sebab kita hari ini sukar nak ada sifat cukup dalam diri ni. Yang kita nak bersaing kan dalam urusan. Tapi qanaah dengan ukhrawi, kita tidak bersaing pula. Kita lihat kawan-kawan kita ni, oh suka dia baca Quran banyak. Kita tak rasa cemburu pun. Kan? Sepatutnya qanaah ukhrawi ni, oh dia baca Quran, kenapa aku tak baca Quran? Kenapa dia hari-hari boleh bersedekah, kenapa aku tak boleh bersedekah? Maka dia bersaing dari sudut ukhrawi. Itu betul. Maka melihat dari sudut qanaah duniawi dan qanaah ukhrawi itu adalah satu-satu yang berlawanan. Kalau duniawi ni kita redha sebab itu dah ketentuan kita. Kan? Wa yarzuqu may yasha wa yaqdirullah. Allah nak berikan rezeki ke apa yang mana yang dia nak, dan dia mengkadarkan kepada yang dia nak juga. Jadi kita redha kat ayat ini. Kalau ukhrawi duniawilah, tapi bila ukhrawi kita nak rebut, nak bersaing, fastabiqul khairat, Nabi Allah sebut berlumba dalam lakukan kebaikan, maka dia berlumba. Kalau kawan tadi sahabat dia solatnya menepati waktu, solatnya tu sentiasa berjemaah contoh dan rajinnya puasa sunat, maka dia bersaing, aku pun nak buat, aku pun boleh buat perkara ukhrawi itu dan mendapat manfaat yang lebih insya-Allah dengan keikhlasan dia buat perkara ibadah. Jadi ini kata Sayyidina Ali yang masuk takwa. Maka kalau ini ada dalam qanaah dalam diri dia, maka dia dapat takwa. Ini dipanggil indikator lah. Kita kata nak keluar Ramadan ni, macam mana tanda aku dapat qanaah? Takut kepada Allah, amalkan apa yang dalam Al-Quran, dan qanaah kata pada ketentuan pemberian yang Allah kurniakan. Yang keempat kata Sayyidina Ali, indikator yang keempat dia ni mendapat takwa, sifat takwa ini, iaitu al-isti'dad birrahil. Yang ini yang paling penting lah, yang bagi saya indikator yang keempat ini adalah bersedia untuk hari kemudian. Maknanya tuan-tuan, Ramadan tahun ini belum tentu kita nak jumpa Ramadan tahun depan. Sebagai contohlah, semalam kemarin ada kita dengar kenalan kita meninggal dunia. Kita dengar baru ni Bilal Jumaat meninggal ketika langsungnya solat Jumaat. Terawih baru ni pun dengar orang yang solat terawih pun meninggal ketika solat terawih. Allahu Akbar. Ini kata-kata bersedia untuk hari kemudian. Kalau adalah diri kita ni sentiasa
ya, melihat kematian itu semakin hampir, kematian itu makin dekat, maka kita insya-Allah takwa kita ini ada dalam diri kita. Ya, persediaan untuk hari kemudian. Ya, kalau kita ya pernah ya melalui jalan tol, ya. Saya suka buat ustaz suka buat analogi apa ni, masuk tol. Kan? Masuk tol ni, highway ni kena masuk, kena nak masuk highway tu kena tol dulu. Kan? Pernah ya tidak apa ada duit dalam kereta. Kebetulan dompet tertinggal. Jadi kita nak lepaskan pagar tu, palang nak masuk highway, nak patah balik dah tak boleh. Merayu kepada tukang tol tadi, juru tol. Bolehlah masuk. Takkan dibaginya. Sebab apa? Sebab tak ada bayaran. Jadi kita kata, saya bukan tak ada duit. Tengok kereta saya ni BMW. Sampai tertinggal. Agak-agak juru tol akan lepas ke? Tidak. Dia kata kalau saya lepas pun nanti tuan pergi depan pun tak lepas juga. Jadi apa bekalannya? Persediaannya ialah persediaan kewangan dan untuk kita berjalan. Ya, contohnya kita nak masuk tol tadi, kena ada duit, ada bekalan untuk kita nak lalui tol itu. Bagaimana tuan-tuan? Ya, bekalan kita di akhirat. Kalau tadi si fulan itu gagah juga pinjam pun, kan, berjanji ke nak bayar balik, boleh lagi tolong. Ataupun dia kata, saya nak pausing juga, arah larang pun arah janji boleh balik untuk ambil duit. Masih ada peluang lagi tuan-tuan. Sebab apa? Kerana di dunia ada lagi peluang. Tapi kalau di akhirat, kita dah berada di akhirat, kita berada di alam barzah, agak-agak boleh patah balik tak? Tak cukup ni nak bayar pahala ni. Agak-agak boleh ke nak ke dunia nak beramal semula? Pastinya tidak. Ya? Ini Allah sebut dalam surah Sajadah, ya. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal amalan salihan inna muqinun. Ya? Allah rakamkan dalam Al-Quran, orang yang mujrimin ni, orang yang bersalah ni, orang yang berdosa ni, orang yang tak ada amalan ni, tak ada persediaan ni untuk dia bawa kehidupan kemudian hari, rupanya di akhirat nanti Allah kata, ya, orang ini, ya, dia kata bila dia dah nampak, dia dah dengar jeritan, ya, ahli neraka ini terseksa, bila dia dah dengar, melihat sendiri kesesaan tadi, maka dia nak balik ke dunia. Farji'na na'mal amalan solehan. Dia nak balik ke dunia nak buat amal soleh. Agak-agak boleh ke? Takkan boleh dan takkan berlaku. Ya, maka apa? Maka inilah analogi. Ya, kehidupan di dunia, selagi kita hidup dunia, boleh lagi kita bersedia, boleh lagi kita nak minta bantuan, tapi bila di akhirat isti'da birrahil, maka kita kena bersedia untuk hari akhirat. Pastinya yang membantu kita adalah amalan-amalan kita. Ya, perbanyakkanlah ya kita untuk beramal-amal dalam bulan Ramadan, kerana dia menjadi isti'dad kita kepada yaumir rahil, iaitu hari ya hari kemudian. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Satu potongan ayat yang sangat pendek tetapi sangat bermakna bagi kita sebagai orang beriman. Ya. Kita melalui faham dari proses ayat tadi, fahaman ayat tadi dengan kefaduan puasa itu kerana apa? Kerana ia adalah satu ibadah yang mendidik kita. Maka ianya adalah disebut sebagai proses. Ya. Kemudian dengan proses itu juga pernah dilakukan oleh orang terdahulu dan kejayaannya ada sebahagiannya yang berjaya dan ada sebahagiannya ataupun yang ramainya yang gagal. Ya. Dan proses itulah, dengan ibadah itulah, ya, menghasilkan satu satu nilai, iaitu nilai takwa yang Allah kurniakan. Apabila dia nak jumpa dengan Ramadan akan datang, dia akan terkawal dengan adanya nilai takwa. Ya, ataupun dijaga dengan nilai takwa dalam diri dia. Ya, sebab dalam bulan lain tuan-tuan, ya, saya yakin, ustaz pun yakin, ya, tuan-tuan sendiri pun boleh jawab, adakah kita mampu untuk berpuasa selama 30 hari dalam sebulan? Mana bulan yang kita mampu berpuasa 30 hari sama, sama sekali? Mungkin kita boleh berdaya puasa 3 hari, 4 hari, seminggu, agak-agak hari yang ke-8 nak puasa tak? Kalau tengok kawan-kawan, makan aja, kan, minum petang aja selepas balik kerja, tak boleh tahan kita. Tengah hari pun tak boleh tahan dah. Pagi pun tak boleh tahan dah, nak ngetih aja contoh. Kan? Sebab apa? Sebab bulan Ramadan ini wajib. Maka kita terdidik dengan kewajipan tadi, kita mampu berpuasa selama 30 hari. Maka Ramadan mendidik kita berpuasa selama 30 hari. Yang kedua, mana bulan Ramadan yang kita mampu berkiam, tuan-tuan? Carilah bulan, ya, kita kata bulan-bulan lain
yang kita mampu nak bangun malam, ataupun kita kata lepas isyak kita sembahyang 8 rakaat lah, bukan 28. Mampu tak kita setiap hari? Ha, nak cubalah bulan Syawal ni, nak ada momentum Ramadan ni, setiap isyak aja stay dalam 10-15 minit ataupun setengah jam untuk buat 8 rakaat solat sunat. Tak kisahlah solat sunat tasbih ke, hajat ke, kan, walaupun tarawih dah tak ada. Agak-agak buat tak? Malam yang pertama Syawal tu tentu dah sebab nak raya. Agak-agak malam yang kedua Syawal buat tak? Malam Syawal yang ketiga sampai 30 Syawal agak-agak mampu tak buat? Tanyalah diri sendiri. Tanyalah iman kita. Maka pastinya ustaz sendirilah. Mampu kita buat waktu tahajud insya-Allah. Tapi waktu macam lepas isyak yang kita buat macam tarawih tu rasanya tak mampu nak buat. Satu, masjid dah tutup dah, surau dah tutup. Kalau kat rumah lagilah kan, nak rehat lagi. Jadi inilah Ramadan tarbiyah, kita mampu melakukan solat sunat. Paling kuranglah saya ustaz cerita ni ambil yang yang umum, yang bagus 20 lah, yang lagi bagus 30. Yang mana banyak lagi baik. Kata Imam Sayyuti, ma aksara fi'lan aksara fadlan. Mana-mana yang lebih banyak amalan, itu yang lebih baik. Jangan duk gaduh. Engkau ni asyik buat 8, alang kau tu macamlah bagus 20. Kita jangan duk kata-kata. Kita pegang kepada amalan yang banyak, dia yang buat, maka ada kelebihan. Dan yang banyak buat amalan ibadat yang banyak ni, jangan mengata orang yang buat sikit. Sebab mungkin dia buat itu sikit tapi ikhlas sebenarnya. Kita pula yang banyak kononnya nak menunjuk. Maka lebih baik kita beramal mengikut keikhlasan kita. Dan kalau kita mampu yang lebih banyak, itu adalah lebih baik. Maka Ramadan mendidik kita untuk melakukan ibadah-ibadah solat sunat dalam bulan bulan lain-lainnya insya-Allah. Dan mana lagi bulan Ramadan yang ketiga yang mampu kita baca Quran sebanyak-banyaknya, iaitu sepaling kurangnya kita boleh khatam sekali dalam Ramadan, dalam sebulan. Maka Ramadan mampu insya-Allah kita mampu mendidik kita, diri kita mampu untuk baca Quran di bulan Ramadan yang sebanyak-banyaknya, sehingga paling kurang sekali khatam dalam bulan Ramadan. Di mana bacaan Quran ini di bulan Ramadan. Apatah lagi Ramadan ini adalah bulan Al-Quran, di mana Allah sebut syahrul ramadana unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan ini adalah bulan diturunnya Al-Quran sebagai panduan sekalian manusia. Linnas ni bukan kepada orang beriman ya. Kalau kata beriman lil mukminin, tapi Allah nyatakan hudal linnas, maknanya kepada orang yang non muslim juga menjadi panduan kepada mereka. Maka bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Kita dah tak lama lagi nak menyambut nuzul Quran, maka kita sambutlah dengan penuh penghayatan dengan Ramadan ini, dengan Al-Quran. Isikan hari-hari kita, jangan satu hari pun kita miss dengan bacaan Quran. Dan target kita paling kurang sekali kita khatam di bulan Ramadan ini insya-Allah. Nasihat untuk diri ustaz sendiri dan sidang penonton sekalian, mudah-mudahan menjadi manfaat daripada ayat Al-Quran surah Al-Baqarah ini, walaupun pendek tapi memberi manfaat impactful ataupun berkesan dalam hati kita, sanubari kita. Mudah-mudahan kita keluar daripada Ramadan tadi adalah mendapat nilai takwa dan indikator net takwa, seperti mana kita ustaz kongsikan kata Sayyidina Ali, kita tanda kita mendapat takwa nanti kita dah rasa takut lagi, takut dan gerun lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mula banyak beramal dengan apa yang dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran. Kita banyak bersifat qanaah, bersifat redha kepada ada apa yang kita dapat, yang kita peroleh. Dan yang keempatnya, kita melakukan ibadah ini adalah sebagai persediaan kita untuk hari kemudian kita, iaitu yaumul mahsyar ataupun yaumul akhirah nanti. Mudah-mudahan kita bermanfaat daripada tazkirah kali ini. Dan sekali lagi ustaz mohon ampun dan maaf kepada tuan-tuan dan sekalian, mungkin ada ustaz mengata saya ni, tapi tidak ada niat pun ustaz nak usik siapa, tak ada ustaz nak tegur siapa. Sebenarnya orang yang bertazkirah inilah rasa terdidik, rasa terkesan apabila kita yang bercakap itu. Sebagai contoh tadi ustaz kata takwa ni, adakah empat nilai indikator ni dalam diri ustaz? Kita bimbang. Bukan. Itu niat ustaz nak menegur siapa-siapa, tapi ingat satu sama lain. Mudah-mudahan bermanfaat. Sekian. Cukup sekadar itu. Aku lukau lihaza wa astaghfirullah li walakum wa bilahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih.